Kebanyakan negara dunia ketiga bergelut dengan masalah ekonomi. Pernah tak kita berfikir, kan lebih baik mereka cetak sendiri mata wang dan diagihkan kepada rakyat? Tetapi, idea ini tidak akan berkesan. Tahu tak mengapa? Kalau hendak bercerita dari aspek ekonomi, perbincangan tidak akan selesai sehari dua. Jadi, kita akan melihat contoh sebenar yang berlaku di depan mata kita dan mengambil pengajaran daripadanya. Venezuela, sebuah negara di benua Amerika Selatan. Setelah petroleum ditemui pada awal tahun 1910-an, Venezuela menjadi salah satu negara pengeksport petroleum yang penting. Venezuela juga merupakan salah satu negara yang menubuhkan OPEC atau Pertubuhan Negara-Negara Pengeksport Petroleum di samping Iran, Iraq, Kuwait dan Arab Saudi. Hampir 95% daripada petroleum mereka diekspor dan hanya sebahagian kecil disalurkan untuk kegunaan tempatan. Sehingga tahun 90-an, Venezuela juga menghasil dan mengekspor komoditi pertanian seperti kopi dan koko. Namun, apabila sektor minyak petrol semakin berkembang, mereka mengambil keputusan untuk fokus kepada petroleum semata-mata, manakala barang makanan dan keperluan lain diimport dari negara lain. Di sinilah bermulanya kecelaruan dalam ekonomi mereka, ditambah pula dengan pelbagai masalah dalam politik. Pada tahun 1999, Hugo Rafael Chavez Fries dilantik menjadi presiden. Secara asasnya, pegangan politik beliau lebih kepada sosialisme, iaitu beliau mengutamakan rakyat lebih daripada aspek-aspek yang lain. Melalui pegangan ini, rakyat mendapat banyak kelebihan dari segi peluang pekerjaan, bantuan kewangan dan sebagainya. Kesannya, rakyat berasa sangat gembira di bawah pemerintahan beliau. Tetapi, sektor ekonomi mula merudum disebabkan ketidakseimbangan dalam mengimport barang keperluan dan mengekspor petroleum. Kerajaan Chavez tidak menduga bahawa ketidakseimbangan ini akan melumpuhkan negara mereka suatu hari nanti. Pakar-pakar ekonomi menasihati Chavez supaya berjaga-jaga kerana ada kemungkinan negara lain akan mengambil peluang dari keadaan ini dan mengeksploitasi kekayaan negara itu. Namun, Chavez tidak mengindahkannya kerana risau akan kedudukan politik beliau. Hasil dari pengeksportan petroleum secara besar-besaran, mereka mula menikmati kekayaan. Rakyat mula memegang banyak duit. Jadi, kuasa membeli pun bertambah. Apabila lebih ramai yang hendak membeli, semestinya harga pun akan naik. Ini bukan tahap inflasi biasa, malahan menjadi hyperinflasi. Pada awal tahun 2013, Venezuela menurunkan nilai mata wangnya kerana kekurangan barang keperluan seperti kertas tisu tandas, susu dan tepung. Ketakutan meningkat begitu tinggi sehingga kerajaan mengambil alih 1 kilang kertas tisu tandas. Keadaan ini masih berterusan semasa Chavez meninggal dunia pada 5 Mac 2013. Setelah itu, Nicolas Maduro Moros yang merupakan timbalan presiden kepada Chavez dilantik sebagai presiden. Sebagaimana Chavez, Maduro juga berpegang dengan fahaman sosialisme. Pada zaman Chavez, harga minyak mentah adalah tinggi tetapi tidak pada zaman Maduro. Kerajaan Maduro mengambil alih semua syarikat swasta. Maka kerajaan perlu mengupah semua pekerja syarikat tersebut. Tetapi, pendapatan mereka amatlah rendah akibat harga minyak mentah yang rendah. Jadi, kerajaan tidak dapat membayar gaji. Akibatnya, kadar pengangguran meningkat, banyak syarikat menggulung tikar dan rakyat mula menunjuk perasaan. Barang-barang keperluan asas seperti makanan dan ubat juga langsung tiada. Rakyat terpaksa menggunakan sistem barter untuk mendapatkan barang keperluan. Berlaku pula banyak masalah dalaman di mana ramai orang yang ditahan. Maka kecelaruan dalam masyarakat mula timbul. Walau apa pun yang berlaku, Maduro tetap memperjuangkan sosialisme. Maduro membuka peluang kepada pelabur-pelabur asing. Tetapi tiada pelabur yang berminat. Sebabnya, inflasi. Kuasa membeli meningkat dan menyebabkan kenaikan harga. Maduro menasihatkan agar harga barang keperluan dikurangkan, tetapi ini akan merugikan syarikat pengeluaran. Akibatnya, syarikat-syarikat ini terpaksa dihentikan. Pada masa yang sama, banyak negara mengenakan sekatan ekonomi terhadap Venezuela. Ini disebabkan Venezuela melanggar perjanjian OPEC. Terdapat batasan minyak yang boleh diekspor melalui perjanjian itu.
Akibat masalah ekonomi, Venezuela terpaksa mengeksport lebih banyak minyak dan menyebabkan ketegangan dalam OPEC. Dalam pada itu, Amerika Syarikat sentiasa memantau Venezuela kerana kekayaan petroleum mereka. Amerika mengambil peluang keemasan ini dengan turut mengenakan sekatan ekonomi. Sekarang, Venezuela mula kekurangan bahan-bahan import, terutamanya makanan. Rakyat mempunyai banyak duit tetapi tiada apa yang boleh dibeli. Maduro bertindak dengan lebih agresif dengan mencetak lebih banyak mata wang dengan harapan untuk memulihkan ekonomi. Sekarang rakyat mempunyai berjuta-juta wang tetapi tidak dapat membeli apa-apa kerana harga barangan juga mencanak naik. Inilah yang kita namakan hyperinflasi. Pada tahun 2018, kadar inflasi ialah 130,000%. Harga secawan kopi juga boleh mencecah ribuan dolar. Selain masalah ekonomi, masalah sosial seperti jenayah juga makin menjadi-jadi. Secara ringkasnya, tiada pelabur yang berminat. Minyak tidak dapat dijual kerana sekatan ekonomi dan tiada pengeluaran tempatan terutamanya pertanian. Semua ini memberikan impak yang negatif terhadap Venezuela dan rakyatnya. Sehingga kini, mereka masih berusaha untuk menstabilkan ekonomi mereka. Jadi, berbaloi ke usaha mengkayakan rakyat semata-mata? Mungkin lebih baik kerajaan menguruskan kewangan dengan lebih cekap daripada membiarkan rakyat memegang lebih banyak duit.